Ya, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke Saluran Wako. Ya, sebelum saya teruskan berita yang menarik ini, sila subscribe ke Wako Channel dan sila buka loceng di sebelah supaya anda akan menerima pemberitahuan daripada YouTube apabila saya upload video baru saya pada masa akan datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sila subscribe sekarang dan jom kita tengok berita yang menarik ini sekarang juga. Ya, kluster mahkamah inilah last defend UMNO, kata Zahid Hamidi. Adakah ini disiarkan oleh Syabrin Husin? Wow, jom kita tengok apa yang dikatakan oleh Zahid Hamidi. Hakikatnya tiada sebarang kluster dalam kepimpinan UMNO. Apatah lagi akar umbi UMNO mahu supaya UMNO terus berpadu tanpa sebarang perpecahan, biarpun perbezaan pendapat tetap diraikan. Namun, tafsiran terdapat wujudnya pelbagai kluster mengikut penganalisis politik tidak dapat dielakkan. Mereka kata, kluster mahkamah sila berundur konon demi selamatkan UMNO. Tetapi hairan rata-rata mereka ini penyokong kluster kuasa mereka yang anti UMNO. Kluster cari makan yang juga dikenali sebagai kluster broker tambah garam. Mujur ahli dan penyokong UMNO dapat hidup tipu muslihat kluster-kluster ini. Wow. Golongan berkecuali atas pagar pun nampak agenda dua kluster ini. Ini kan zaman media sosial. Lagipun, lebih 3 juta ahli dan penyokong UMNO tahu kluster mahkamah inilah last defend UMNO. Mereka tahu, sebab itu kluster kuasa dan kluster broker bersungguh-sungguh menghasut, berusaha meracuni fikiran mereka supaya menolak pemimpin kluster mahkamah. Kluster kuasa, kluster broker bimbang UMNO sedang bangkit dengan kekuatan sendiri. Kluster kuasa bimbang kuasa dalam genggaman terlepas. Kluster broker takut hilang jawatan dan kedudukan. Wow. Alhamdulillah, ahli dan penyokong UMNO faham apa yang dialami oleh kluster mahkamah. Mereka tahu siapapun yang memimpin UMNO masa itu berpotensi di kluster mahkamahkan. Wow. Ini kata oleh Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO. Ya, tuan-tuan dan puan, sekian sajalah video kali ini dan kita akan mengikuti perkembangan politik semasa di negara kita pada video yang akan datang. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke Huako Channel. Ya, subscribe sekarang. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.